kembali dalam selamat pagi malaysia um, ekonomi madani memperkasa rakyat minggu lepas kita dengar ucapan daripada yang amat berhormat Perdana Menteri banyak yang dapat kita tangkap dari situ terutamanya untuk kita menjadi negara yang berpendapatan tinggi. Ya, betul. Jadi kita nak bercerita dengan lebih lanjut sebenarnya tanpa membuang masa berkenaan dengan ekonomi madani yang baru saja dilancarkan minggu lepas oleh Yang amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini kami amat berbesar hati menerima kunjungan Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Haji Maslan selaku Timbalan Menteri Kewangan Satu untuk menceritakan lebih lanjut berkenaan dengan ekonomi madani. Assalamualaikum selamat pagi Datuk. Selamat pagi. Selamat pagi. Malaysia. Alhamdulillah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan. Salam Malaysia Madani. Ridwan, Suhaidah dan semua yang menonton rancangan ini pagi ini. Alhamdulillah. Okay. Datuk, ekonomi Madani memperkasa rakyat. Menurut hemat Datuk, secara konsepnya apa yang Datuk rasakan dan juga boleh tafsirkan melalui konsep yang dibawakan oleh Perdana Menteri kita ini? Mula-mula apa itu maksud Madani? Yeah. Madani ini maksudnya tamadun tinggi, peradaban tinggi, Uh, civilisation dalam bahasa inggris uh, kemajuan hmm. ya dalam bahasa mudah kita inginkan peradaban tinggi berteraskan nilai murni apakah nilai-nilainya antaranya ialah mampan sejahtera daya cipta keyakinan hormat ihsan hmm. uh, rahmah yeah. itu antara nilai-nilai madani dalam buku Datuk Seri Anwar Ibrahim beliau menyebut bahawa madani ini nak maju tiga perkara pertama kemajuan dari segi pemikiran Kedua, kemajuan dari segi kebendaan. Dan ketiga, kemajuan dari segi kerohanian. Ah, itu, uh, masyarakat yang bernilai tinggi dan pada ketika yang sama kita ingin dapatkan kemajuan yang tinggi. Itu madani. Dan berhubung kait dengan ekonominya, uh, kita nak mencapai dua perkara. Uh, perkara pertama, uh, Malaysia menjadi peneraju ekonomi Asia... Asia ni ada 68 negara, ASEAN hmm. ada 10, yeah. Asia ada 6, 68, kita ingin menjadi peneraju ekonomi dalam negara-negara itu. Itu yang pertama. Yang kedua ialah untuk kita meningkatkan taraf hidup dan kualiti hidup rakyat. Nah itu itu adalah yang kedua, ya. Okay. Dan uh, ya, yeah, bila kita bercakap berkenaan dengan uh, ekonomi madani ini ada banyak yang telah pun uh, didisertakan. Uh, jadi kalau uh, mungkin Datuk boleh kongsikan sedikit uh, relevannya uh, ekonomi madani ini dalam waktu kita pasca COVID-19 sekarang ini. <coughs> kalau kita dalam sebuah rumah hmm. uh, kita nak besarkan rumah tu, yeah. uh, cara kita nak besarkan rumah selain daripada kita luaskan dinding ialah kita menaikkan siling menaikkan siling rumah dan juga satu lagi ialah kita inginkan apa yang dipanggil sebagai menaikkan lantai rumah. Hmm. Naikkan lantai, naikkan siling. Naik, naikkan siling itu bagaimana? Apa konsep menaikkan siling dalam ekonomi madani? Konsepnya ialah kita nak jadi destinasi pelaburan global yang terbaik. Kita ingin menjadikan sistem kewangan Islam itu sebagai contoh dan kita peneraju di Asia. Kita ingin menjadi jagoh PMKS. PMKS ni apa? Perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Dan kita juga ingin menggunakan teknologi yang canggih untuk berhadapan dengan saingan global. Itu untuk menaikkan siling. Apabila siling dah naik, lantai itu juga perlu dinaikkan dari segi apa dia dari segi keupayaan rakyat apa dia keupayaan rakyat yang kita ingin naikkan pertama pekerjaan yang mampan pekerjaan yang berkualiti yang kedua bukan hanya rakyat perlu dapat pekerjaan yang berkualiti gajinya juga hendaklah tinggi Masalah kita sekarang ini gaji yang tidak tinggi itu yang menyebabkan kos sara hidup kurang dapat ditangani dalam proses kita untuk menangani. Satu lagi ialah kita ingin akses yang mudah kepada pendidikan dan kesihatan. Pendidikan sebab ramai yang boleh anak kita masuk ke peringkat pengajian STPM, diploma dan juga ijazah dan ke atas. Hmm. Sekarang ini hanya sekitar 30% begitu. Kita ingin menaikkan 40 hingga 50% daripada lepasan SPM misalnya. Itu dari segi pendidikan. Satu lagi ialah kemudahan asas bertaraf dunia. Ini satu. Kita ada ICRL sedang dibina. ...iaitu East Coast Rail Link. Hmm. Kemudian kita ada jaringan highway. Sampailah jaringan highway yang kita sedia maklum... ...di Penn Borneo, Sabah dan Sarawak misalnya. Kita sebelum ini dah mengumum HSR, Lepas itu HSR dibatal. Lepas hmm. itu kita inginkan hmm. semula high speed rail... ...antara Singapura ke KL. Kalau kita tengok Jepun, hmm. tahun 60, saya lahir 66. Tahun 64 tak silap saya, dah ada high speed rail. Saya menaiki kali pertama tahun 1990 ketika saya melawat Jepun. Mula-mula saya bekerja dengan Jabatan Perdana Menteri. Dah lama ada. Kita 20, 23 baru nak menghidupkan semula high speed rail. Kita nak semua perkara itu, barulah kita boleh bertahap global. Antara yang menjadi tumpuan ketika ucapan Perdana Menteri kita adalah bagaimanakah untuk kita capai satu tahap dalam jangka masa sederhana ada tujuh penanda aras pertamanya menjadikan Malaysia antara 30 ekonomi terbesar dunia kedua indeks daya saing global ditanda tangga ke-12 teratas dunia dan ada lima lagi dalam konteks ekonomi sekarang dan juga pencapaian negara sekarang kemampuan kita itu berada di tahap mana Datuk Seri Ya, pada saat dan ketika ini, dari segi KDNK, purata kita 4.7%. Itu sejak tahun 1998 hingga 2020, 4.7%. Untuk kita mencapai apa yang dihasratkan, yang disebut oleh Ridwan tadi, kita ingin 6%. 6% pencapaian ekonomi. Berbaru ini diumum 5.6%. Hmm. Uh, pada apa ni suku pertama jadi tidak tidak jauh daripada hasrat kita seterusnya tangga ke-12 teratas indeks uh, kedudukan daya saing sekarang 32 hmm. 32 lepas itu pada 2023 kita meningkat lima anak tangga kepada 27 hmm. yang kita ingin capai indeks daya saing ini ialah tangga ke-12 teratas satu lagi yang Ridwan sebut tadi bahawa saiz KDNK dunia ni hmm. dibandingnya, kita sekarang nombor 37 hmm. dan kita ingin menjadi nombor 30 saya rasa tidak menjadi hal ya 37 jadi 30 lainlah kalau 37 nak jadi 7 tu tidak logik ya 37 jadi 30 ia boleh satu lagi ialah dari segi indeks persepsi rasuah sekarang ini 61 61 negara-negara dalam dunia ni 194 kita tidak baik dan tidak juga teruklah kalau 61 dibanding 194 negara tetapi kita ingin ke tangga ke 25 ah itu satu lagi dari segi uh, apa yang dipanggil sebagai <coughs> defisit defisit kita 56% uh, tahun ini kita cuba turun kepada 5% kalau boleh tetapi pada satu ketika nanti apabila kita berada dalam ekonomi uh, 30 ini Uh, defisit kita ialah uh, perlu kepada uh, 3%. Hmm. Tapi angka-angka ini -angka apa makna pada rakyat yang menonton Selamat Pagi Malaysia ni? Hmm. Uh, rasanya tidak berapa uh, diperlukan dari segi angka-angka itu kepada rakyat terbanyak tapi pada pemikir-pemikir penganalisa ekonomi, yang amat penting. Hmm. Mereka menganalisa apa hal tuju ekonomi kerajaan perpaduan Malaysia Madani ini, dan kalau mereka yakin maka pelabur akan datang kembali ke Malaysia. Sebagai contoh, sebagai contoh, yeah. orang yang paling kaya di dunia, namanya Elon Musk. Dia memiliki Tesla, dia memiliki apa dipanggil SpaceX, yeah. dia memiliki Twitter, yeah. dan dia adalah net worthnya satu trilion ringgit Malaysia. E-L-O-N-M-U-S-K nama pelik sikit kelahiran dia pada Afrika Selatan ibunya daripada Kanada sewaktu kecilnya dia teruk dibuli ditumbuk berdarah masuk hospital dan sebagainya tapi sekarang dia bangkit dan terus bangkit menjadi orang paling kaya di dunia dan orang paling kaya di dunia ini ditarik ke sana ditarik sini, diusaha ke sana diusaha ke sini uh, supaya mereka uh, supaya dia melabur di negara-negara itu. Tetapi Malaysia jadi pilihan. Hmm. Ha ini yang menarik ni. Hmm. Ini satu fakta yang amat uh, penting untuk saya kongsikan. Apabila beliau uh, muncul bersama Perdana Menteri secara maya ya, pertemuan secara maya dan sebagaimana keputusan beliau untuk menjadikan Cyberjaya sebagai pusat Tesla. Um, dan uh, itu satu yang kita nampak dan lihat satu lagi yang kita tak nampak tapi dijelaskan oleh Perdana Menteri ialah syarikat Aramco. Syarikat Aramco ni syarikat minyak dan gas terbesar di dunia. Ya. Pada ketika yang sama Aramco juga adalah syarikat uh, kalau dibandingkan dengan syarikat-syarikat lain antara syarikat terbesar dalam dunia ingin menambah pelaburan di Malaysia di Pengerang dan pengurusi Aramco, presiden Aramco uh, bercakap dengan Perdana Menteri, beliau ingin menjadikan Malaysia sebagai hub kepada Asia uh, oil and gas. Mm -hmm. Itu dua contoh yang amat penting antara kejayaan-kejayaan kita selain daripada apabila Perdana Menteri pergi ke negara China uh, pada tahun ini awal tahun ya uh, dapat 170 bilion uh, investment pelaburan daripada negara China, ia adalah yang terbesar dalam sejarah. Uh, dan Jili juga Jili syarikat pembuat kereta yang terbesar akan mengembangkan lagi Uh, perusahaan kereta dan industri otomotif di Tanjung Malim sebagai hmm. contoh. Hmm. Ini contoh kejayaan-kejayaan. Ya, ya. Dari sudut ekonomi bagaimana sebenarnya uh, Malaysia uh, berjaya menarik pelaburan uh, luar ke dalam Malaysia dan dalam masa yang sama uh, dalam kita bercerita berkenaan ekonomi, rakyat juga uh, kita perlu menyentuh juga dan antara perkara yang disentuh di bawah uh, ekonomi badan ini adalah berkenaan kaji progresif. Uh, Dato' Sri, kau boleh kongsikan dengan lebih lanjut bagaimana sebenarnya uh, ekonomi madani ini boleh membantu masyarakat di Malaysia untuk mendapat gaji yang setanding dengan pergerakan ataupun perubahan ekonomi semasa? Kita ada apa yang dipanggil sebagai B40, M40, T20. Itu kriteria yang kita selalu dengar. Adalah pendapatan RM10,000 ke atas, RM5,000 ke bawah itu pendapatan. Tetapi saya kira apa yang penting ialah T20 itu patut dibesarkan menjadi T30 mungkin ya Ridwan dan Suhaida boleh masuk dalam T30 mm uh, the top 30 hmm. kemudian yang M40 itu kalau boleh 40 tu uh, jadi M50 hmm. bukan M40 berarti lagi besar hmm. yang berada dan berpendapatan sederhana middle income 40% itu menjadi uh, M50 dan kemudian T4 apa ni B40. Hmm. Bottom bawah 40% itu kalau boleh ialah kita kurangkan. Jadi mungkin B20 saja. Jadi 30 campur 50 80 campur 20 jadi 100. Jadi harapan kita daripada T20 kita tambah jadi T30. Daripada M40 tambah jadi M50. Daripada B40 turunkan jadi B20. Ah hmm. maka rakyat Malaysia akan mempunyai gaji yang lebih uh, mampan hmm. dan dengan gaji yang lebih mampan itu uh, kita boleh menghadapi kos sara hidup yang semakin meningkat. Kos sara hidup ini tidak ada uh, yang diberitakan turun di mana-mana negara. Apabila kita berhadapan dengan masa hadapan masa depan yang begitu mencabar, kos barangan yang begitu meningkat. Ya. Jadi gaji juga perlu meningkat. Itu yang penting. Pada ketika yang sama, kita mengawal kadar inflasi. Begitu baik untuk saya kongsikan di Selamat Pagi Malaysia ini, kadar inflasi pada mereka yang tahu, kadar inflasi ini 33% sebelum ini turun pada 2.8%, turun pada 2.4%. Turun-turun dan turun ya. kadar inflasi ini kadar peratusan kenaikan harga barang daripada berbelas bakul barangan ya antara baruk bakul makan barangan itu ialah makanan dan minuman misalnya hmm. yang kita nak tangani ialah makanan dan minuman hmm. itu yang penting pada rakyat dan kita harap kadar inflasi makanan dan minuman ini boleh kita terus turunkan. Hmm dan juga yang mendapat perhatian pada ketika uh, uh, selepas daripada pengumuman Perdana Menteri kita adalah berkaitan dengan tawaran kredit e-tunai RM100 yeah. kepada mereka yang berpendapatan RM100,000 setahun ke bawah. Jadi ini memanfaatkan M40 dan juga B40 uh, dan juga menelan belanja sekitar RM1 bilion pada ketika ini. Apa rasionalnya RM100 uh, ini diberikan kepada uh, lebih daripada 10 juta rakyat yang akan menerima RM100 ini? Kita akan bagi kita akan bagi RM100 itu hmm. dalam bentuk e-wallet e-dompet. Tujuannya ialah supaya rakyat memahami keperluan cashless society hmm. iaitu masyarakat tanpa tunai yang menggunakan kaedah digital dalam perbelanjaan yang kita beri dan kita umum ialah RM100 e-wallet. Hmm. Untuk mula-mula ini -mula RM100 lah. Yeah. Mudah-mudahan kalau kita ada duit mungkin hmm. kita akan tambah dari semasa ke semasa. Hmm. Dan e-wallet ini untuk 10 juta rakyat pendapatan 100,000 dan ke bawah sebagaimana yang Ridwan sebut, 100,000 dan ke bawah setahun ya, setahun. setahun dan kita akan bagi tak berapa lama lagi. Uh, sebelum ini kita bagi pada 18 19 20 uh, belia 18 19 20 tahun umur dan mereka yang berada di pengajian tinggi yang itu kita bagi pada 2 juta orang dan 2 juta orang itu dapat RM200 seorang tu RM400 juta ringgit dah habis uh, mereka belanjakan anak-anak uh, muda cukup mahir menggunakan e-wallet ini kita guna boost settle dan uh, touch and go uh, itu itu kaedah dan uh, ia juga untuk merancakkan ekonomi setempat ridwan itu penting mm. kalau ada 1 bilion ringgit kita belanjakan maka ekonomi setempat yang mana kita berbelanja itu akan berkembang mm. dan dia juga akan menambah pekerjaan kepada rakyat kita mm. uh, bukan hanya untuk membantu rakyat tetapi untuk mengembangkan ekonomi setempat mm. dan kita juga beri yang lain uh, tadi yang 1820 itu e rahmah kita juga membeli memberikan apa yang dipanggil sebagai STR sumbangan hmm. tunai rahmah. Hmm. Sumbangan tunai rahmah ini, kita dah bagi 5 bilion ringgit kepada 8.4 juta rakyat dan jumlah 8 bilion ringgit itu antaranya ada dapat 500 ya, ada dapat 600, ada dapat 350 kalau yang bujang tu 350. Hmm. Kalau orang uh, apa ni warga emas uh, 600 ringgit. Hmm. Lepas itu siapa-siapa yang ada lima anak dan ke atas pendapatan 2500 dan ke bawah hmm. mereka boleh dapat 2500 setahunan ini. Hmm. Tak pernah sebanyak ini kita memberikan bantuan tunai kepada rakyat dan kalau mereka miskin tegar tambah lagi 600 100 100 100 100 tiap-tiap bulan selama 6 bulan dan itu ada dalam kad pengenalan mereka dalam hmm. kad pengenalan uh. dalam kad pengenalan. ini satu usaha terbaru dipanggil sumbangan asas rahmah yeah. dan ia menjadikan 2500 campur 600 jadi 3100 sekali lagi saya menyatakan ini adalah rekod yang tertinggi dalam mana-mana kerajaan di Malaysia. Bermula pada BRIM zaman hari itu sehingga sekarang inilah yang tertinggi, yang terbesar. Okey, dan tiada lupa skim perubatan madani di mana juga turut membantu rakyat Malaysia golongan B40 untuk mendapatkan perkhidmatan kesihatan di klinik-klinik swasta. Terima kasih datuk, bersama kita hari ini untuk berkongsi secara ya, ringkas. Skim perubatan madani, lepas itu kita ada bakul rahmah, jualan rahmah-jualan rahmah itu 30% lebih rendah daripada Betul. harga pasaran. Banyak sebenarnya banyak yang telah ya. dilaksanakan. bawah rahmah ya. ini. Betul. Rahmah ini kasih sayang. Terima kasih banyak-banyak Datuk Sri.